Hai kawan kembali teman channel, I'm Fuad TV. Hari ni Amma nak share video Amma pergi Muar. Check it out. Kita dah sampai Muar. Mama nak beli makanan basa, nak pergi Homestay. Makan. Nanti kita jumpa kat tempat makan. Bye. Bandar. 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 Maharani. Maharani. Kadar. Bandar. Bandar. Di Raja. Muar. Ini video apa TV? Ini video apa TV? Yo.
Macam ni. Okey, mana? Tolong nak apa? Oh, cepat. Mana saya kau video ni? Takutlah. Mana kau? Hai. Ngambil sama apa diri? Hei. Eh, mana tungannya? Ini. Gambar pun, video. Gunting. Bau apa dah tu? Ma, kita dekat mana ni, Ma? Kita kat Tanjung Mas. Nak buat apa? We'll be right back.
ni kan, hari ni kita nak berapa? Tak Muar. Pakai apa? Pakai apa? Nanti Muar. Bila Muar? Tolong. Sirap Bandung. Sirap Bandung ni kerja dia. Mama makan apa? Makan pun. Hari ni kita makan mi Bandung. Nama dia Baridah lah. Bukan Baridah. Baridah. Baridah sama. Makan apa ni? Kita makan makaroni, bye! Makaroni? Makaroni? Bukan. Carbonara. Spaghetti carbonara. Spaghetti carbonara. Hai, kita nak ambil air dengan tu. Lepas tu kita nak balik KL. Bye-bye.
saja video dan Amma jalan-jalan kat Muar. Like, share, subscribe Amfa TV. Bye.